semua. Hello everyone. Hari ini kita nak buat sambal asam. Buah asam lah. Okay, ini adalah buah asam. Okay, pernah tengok tak? Ataupun kalau di orang Semenanjung panggil buah asam kelubi. Kalau tak salah saya lah. So, dekat sini kami orang panggil buah maram. Okay, kita buka kulit dia. Teman kita buka, kita buat macam ni. Tengok lah, buah asam. So, macam ni kita buka kulit dia. Okay, dengan pisau. Yang dah dibuang kulit tadi. Okay. So, this one is already peel off the skin lah. Huh? Okay. Okay. Kita potong-potong. Apa nama tu? Hiris-hiris ya. We just slice it like this. And inside is the seed. Huh? Potong-potong dia. So, kita punya biji ni keras. So yang ni kita buang lah biji dia. Biji ni. Okay, ini adalah isi dia tadi kan. Ini adalah biji dia. Okay, biji dia. This is all the flesh just now. And this is the seed. So we throw away the seed. Huh? Okay. We only eat the flesh. Okay. Kita hanya makan dia punya isi saja. Yang apa nama tu? Dia keras. Okay, kita ada ikan bilis. Okay, anchovies. Bawang merah. Onion. Bawang putih, garlic, chili, and belacan. Okay, shrimp paste. Okay. Okay, semua bahan-bahan ni saya akan tumbuk. Okay, all the ingredient I will pound. Okay, masukkan ikan bilis dahulu. Okay. Add in the anchovies first. Onion. Garlic, okay. Bawang putih, chili, belacan. Okay, sekarang kita tambahkan sedikit gula. Okay, sebab dia masam. So, I add in the sugar. Just a little bit.
Okay, ini adalah sambal tadi ya. Okay, yang kita dah tumbuk ah. Okay, yang kita campur dengan gula sekali. Okay, this is the sambal just now. Okay. So sekarang kita campurkan ke dalam kuah asam tadi. Campurkan. Campur saja senang. Okay, mix it. Okay. I add in a little bit of salt, huh? A little bit of salt. So, buah asam atau buah maram kita dah ready untuk dimakan. Okay, our asam fruit is done. Okay.